Pertandingan semi sepak bola KTT peringkat antarabangsa merupakan satu acara anjuran bahagian pelancongan dan kebudayaan negeri Kelantan. Pertandingan ini diadakan sempena tahun melawat Kelantan 2012 yang berlangsung di Lubuk Jong Pasir Mas pada 7 April yang lalu. Pertandingan ini sebenarnya anjuran pihak Pusat Pelancongan Negeri Kelantan, Kerajaan Negeri Kelantan dengan kerjasama Persatuan Seni Suara Burung KTT Kelantan. Dan kita dapati peserta-peserta daripada luar Kelantan menyertai pada tahun ini, iaitu peserta-peserta daripada Pahang, daripada Terengganu, daripada Pulau Pinang, daripada Kedah, daripada Kuala Lumpur, Selangor dan juga daripada Johor. Ada juga peserta yang datang dari Singapura dan ada juga datang dari Indonesia. Dan yang banyak yang hadir ya peserta-peserta, sebilangan besar peserta-peserta dari Thailand menyertai pertandingan pada tahun ini. Pertandingan ini kita kategorikan kepada empat kategori, kumpulan burung suara A, burung suara B, burung suara C dan peringkat remaja. Pertandingan ini juga diadakan juga pertandingan burung tukuku merupakan acara sampingan untuk pertandingan pada hari ini. Sistem pengadilan kita adakan secara sistem mengikut kesenian suara burung. Nyanyian burung itu diambil kira, yang suara yang terbaik itu dikira pemenang. Dan bagi penghakiman, suara-suara burung mengikut kategori burung yang dipertandingkan. Pihak TIC juga telah mengadakan jualan belakang kereta ataupun car boot sale yang mana mendapat sambutan sebilangan besar daripada peserta-peserta untuk sama-sama dalam majlis ini. Selain pada itu juga pihak Pusat Penerangan Pelancongan Kelantan juga membuka gerai batik dan juga kraf tangan bagi pengunjung-pengunjung di sini melihat batik dan juga kraf tangan yang terdapat di negeri Kelantan. Hadiah-hadiah kepada pemenang merupakan piala pusingan, sijil serta piala iringan bagi semua kategori. Saya Haji Abdul Basik dari Chennai, Thailand. Kata A. Jadi umur ya setahun lebih. Saya kasar lah. Ujung panjang jalan boleh. Cuma. Dapat selalu lah. Nama Razali, buah nama Pekarat. Daripada Thailand. Suara B. Supaya juga ujung panjang jale apa yang kedua ya yang satu tu di Thailand ya yang kedua di sini ya supaya hebat lah kok ya. Saya Zakaria B. Ilya daripada Kubah Kriya Kelantan Johan kategori C kelas C. Rasa gembira lah, ucap terima kasih lah pada penganjur semua pada benda yang berkenaan lah. Assalamualaikum, saya Profesor Dr. Syed Putra daripada Kuala Lumpur dan ini kali pertanding yang kedua yang saya dapat Johan dari kategori remaja dan kedua ni selalu saya masuk pertandingan yang besar aja. Selalunya macam ASEAN saya masuk lah, kecil-kecil saya tak selalu masuk lah. Saya ingat Johan ni dah banyak kali, 3-40 kali dah. Menang ni burung baka je. Kena burung baka. Kalau tak baka pun mahal macam mana pun dia tak bunyi kat padang, tak menang je. Pertandingan yang besar memang kita masuk. Saya selalu ASEAN macam Nara, Tenok, Naratiwat, Tani semua masuk lah. Bangkok, mana-mana pergi, Surabaya, Kuala Lumpur semua pergi. Pertandingan burung tersebut turut dihadiri oleh Timbalan Menteri Besar Kelantan Datuk Ahmad Yaakob sama Yang Muhammad Datuk Takiyuddin Hassan yang juga merupakan Esko Bahagian Pelancongan dan Kebudayaan Negeri Kelantan. Penyampaian hadiah juga turut dilakukan oleh Datuk Ahmad Yaakob dan juga Datuk Haji Takiyuddin Hassan yang akan menyempurnakan majlis tersebut. Ini juga satu petanda bahawa burung adalah satu seni, burung juga adalah satu industri, burung juga adalah satu nilai ekonomi yang boleh diceburi oleh mana-mana orang tanpa mengira pangkat, tanpa mengira kedudukan dan sebagainya, asalkan kita meminati seni burung ini. Kita telah mengadakan satu perundingan dan perbincangan
dengan persatuan-persatuan yang sama di Thailand, Indonesia dan Singapura, dan kita telah bersetuju untuk mengadakan pertandingan sekit burung ketitik di peringkat ASEAN, yang mana penganjurannya dianjurkan di peringkat negara secara bergilir-gilir. Manakala pada tahun depan 2013, Malaysia ataupun Kelantan akan menjadi tuan rumah. Ini satu perkembangan yang cukup baik yang berlaku di dalam seni burung ketitik ini, yang sudah mencecah ke peringkat antarabangsa ataupun sekurang-kurangnya di peringkat ASEAN. Saya lihat penyertaannya dalam berbagai peringkat. Maknanya kita dapat memupukkan suatu persepahaman dan juga persaudaraan di kalangan peminat-peminat. Begitu juga kita di Kelantan ini, negeri yang mempunyai beberapa etnik. Kita dapat menjadikan, menyatukan masyarakat berbilang kaum di Kelantan melalui program-program seperti ini. Jadi patutlah kita jadikan pertandingan seni suara burung ini dipertingkatkan lagi. InsyaAllah dengan adanya usaha-usaha untuk menambah baik lagi bidang seni suara burung ini, dapat disertai lebih ramai dalam semua masyarakat, dan kita dapat menjadikan bidang ini untuk lebih mesra antara kita semua. Selain daripada itu, pihak penerangan pelancongan negeri Kelantan telah menguruskan pelancong-pelancong dari luar negara untuk bersama-sama menghadiri dan melawati pertandingan seni suara burung ketitik antarabangsa ini. Yeah, I think it's so unusual and amazing, and I'm so happy to have this experience because it's so authentic, it's so Malaysian to see this, and I'm very happy about that, and I hope I can tell about that to my friends so they can visit that too. I just heard about this here, and yeah, I was so interested, so I decided to stay here for some more days to see that. I think they'll surprise me the next time with something else new, so yeah. It's the first time I saw something like that. It's really, I never saw something like that, and it's really nice, yeah, to see this bird and all these people around the bird and all the work around the bird. Yeah, there is nothing like that in Europe. Yeah, yeah, my first experience, and I'm come first time in Kota Baru, and I go in Taman Negara, and I come back to see the show of birds. In the backpacker where I sleep in the hostel, I think the owner have a bird singing, so he have a paper with the date and all this. Yeah. Kita mengharapkan supaya pertandingan ini diadakan dalam masa-masa hadapan, dengan harapan supaya mendapat kerjasama daripada semua pihak. Pertandingan suara burung ketitik ini ialah merupakan satu pertandingan yang begitu lama. Cukup lama bertapak di Kelantan ini, telah hampir 50 tahun. Jadi untuk masa-masa hadapan memang kita mengharapkan, selain daripada bantuan dan sokongan pihak kerajaan, pihak swasta juga kita amat memerlukan sokongan dan dorongan. Burung ketitik ini memang dari semasa ke semasa ada peningkatannya, dan memang dipertandingkan di peringkat yang lebih tinggi. Dan selain daripada pasaran-pasaran burung, burung ketitik juga memberi satu impak yang baru kepada industri pelancongan, terutamanya pelancongan domestik. Sebab pelancong-pelancong yang datang luar daripada Kelantan, khususnya luar daripada Malaysia, akan datang dan bermalam di sini, dan sedikit sebanyak memberi impak dan kesan kepada pelancongan di Kelantan khususnya. Fahimi Yusof melaporkan untuk RTV.